Ambil. Ambil, letak dekat tepi. Sedikit. Yang mana satu ai? Mana gambar paling sikit? Cuba tengok. Mana gambar paling sikit? Tak. Okey. Nampak tak? Ah. Ya, betul. Ya, betul. Pandai. Azwan. Betul? Betul. Lepas tu sana sampai jadi nombor? 6, 7, 8, 9. Tuh, nanti, nanti. Itu lah punya, Han. Ini salah. Okey, Ain? Ain. M-A-D. Okey? Okey. Oh, dapat A lagi satu. Salah. Dia boleh tulis dua kali nombor. Tahu? Ni tak. Okey? Ni tak. Okey? Patah balik pergi belakang. Baca mana naik? Satu. Okey, menurun. Sepuluh. Okey, Syakir pula. Belakang pergi. Sekarang kita buat menu. Okey, menurun. Kalau sini menurun, enam. Dia menurun. Kena ingat. Macam tu cara buat. Boleh faham? Okey, pergi. Terbalik. Tak apa, biar betul. Okey, lain masih lagi perlukan kemah. Tak tahu. Kenapa tak tahu? Tadi